Setiap 6 bulan, Realme mesti mengeluarkan peranti terbaru mereka dan kita ada siri terbaru iaitu siri 7. Assalamualaikum dan hai. Jadi dalam video kali ni kita nak buka kotak sama-sama apa yang Realme bagi untuk siri 7 ni. Tengok kotak ni sama je macam Realme 6. Jadi kita roll intro dulu. Jom. So kalau tengok dia punya kotak ni, simple sangat macam Realme 6 macam saya cakap tadi. Okey, kat bahagian belakang ni kalau tengok, inilah spek. Spek dia simple je, Sony 64MP quad camera. Okey. Kemudian kita ada Hilo G95. Hilo G95 saya tak pernah test. Adakah dia lebih power berbanding dengan Hilo G90T? Ha, itu kita nak tengok nanti. Seterusnya kita ada pula 30W dark charge dengan 5000mAh. Oh, ini laju ni kalau charge, dan kita ada 90Hz ultra smooth display. Apa yang anda nak untuk peranti kelas pertengahan ada dekat Realme 7. Jadi kita buka dulu. Okey, sebelum tu, waran yang saya gunakan ni ialah 8GB RAM 128GB memory. Ha, ini waran paling besar lah. Selalu untuk waran siri Realme macam Realme 6 tu tak ada pun 8GB. Tapi Realme 7 kita ada 8GB dengan 128GB memory. Agak besar kat sini. Jadi tanpa melengahkan masa, kita buka kotak dulu. Kotak yang sangat simple bagi saya. Jadi rasanya apa yang dalam kotak ni pun lebih kurang sama je macam Realme 6. Tapi takpelah, kita tengok lah. Nak tahu juga adakah dia bagi charger yang 30W dark charge tu ataupun tidak. Kita nanti kasih sama. Dan macam biasa kita buka, mesti ada sampul kecil. Ya, sampul kecil. Sampul apa-apalah. Sampul ni tak ada duit raya ya. Jadi dalam sampul ni macam biasa. Okey, kita ada, wow, apa ni. First kali dia berikan casing jenis lembut dan dia bukan, dia gelap sikit lah. Look sinar dan gelap. Kemudian dia berikan important guide, kemudian diberikan quick guide, dan ini ialah, jadi kad ni menunjukkan bahawa inilah smartphone pertama yang pas untuk TUB punya verification. So ini maksud produk ni memang kualitinya dijaga dengan rapi. Okey, tak apa, anda sebab tahu dah ini merupakan kad yang biasa je, tak ada apa. Cuma nak beritahu lah, kad ni dia pas verification TUB. Okey, kita tengok kotak dia. Buat apa tengok kotak kan, kita tengok peranti lah, silap. Okey, kita buat keluar dulu peranti dia. Inilah peranti yang saya dapat. So Realme, nampak gajinya. Ini warna apa eh? Ini kalau tengok sini, warna mist blue. Okay, not bad. Warna biru. Kalau kita buka, kalau kita nak tengok kat sini, haa, sekejap lagi boleh kita tengok kat bahagian belakang. Kita onkan dulu. Okay, nanti anda tak tengok pula kat bahagian belakang ni cantik ke tak. Jadi apa yang saya perasan kat sini ialah, ini ialah fingerprint, side fingerprint. So anda boleh tengok sini. Dan dia ada juga button home. So anda tengok kat bahagian tepi ni, saya perasan ini ialah fingerprint sensor berserta button. Jadi sebelum kita belik-belik phone tu, kita tengok kat bahagian bawah ni, kita ada power supply. Jadi ini merupakan review unit. Jadi kalau anda beli peranti ni untuk Realme 7 Malaysia set, anda akan dapat 3 pin lah, bukan 2 pin. Kalau kita tengok dekat sini, dia menyokong 5V 2A, 5V 6A. Jadi ini merupakan pengenyasan jenis 30W daripada Realme. So anda tak payah belilah pengenyasan lain macam berjual berasingan ke, tak payah, memang ada dalam kotak. Dan ini merupakan kabel USB Type C. Okay, so kalau pakai micro USB, saya tak tahulah, nasib baiklah dia pakai USB Type C. Jadi dekat tangan saya, saya dah pegang ni. Mesti nak tengok kat bahagian belakang kan, walaupun saya dah tunjuk dah tadi sebenarnya. Dia punya selalu je kalau saya set up phone dia, mesti lama punya. Jadi skip at market ni, skip. Okay, welcome to Realme UI. Alright, kita get started. Dan nampak gayanya peranti ni merupakan 90Hz display. Anda boleh tengok sendiri dia smooth. Bagi saya 90Hz display ni memang cukup okay lah. Dia memang sebenarnya patut ada dekat smartphone. Mungkin anda tak nampak sangat sebab saya rakam ni gunakan 60fps dekat saya punya kamera. Tapi kalau anda guna sendiri, anda boleh rasa lah inilah 90Hz. Jadi kalau tengok kat bahagian depan ni, ada satu kamera. Okay, dia macam Realme juga, tak jauh lari pun. Phone dia agak tebal sikit bagi saya. Okey, dia tak ada dalam nipis sangat. Dan kat bahagian belakang kita ada kamera bump. Kita ada rekaan kamera yang lain sikit lah. Kalau sebelum ni rekaan kamera dia macam membujur kan, ini dia macam petak sikit, tapi kedudukan dia still lagi sama. Bahagian belakang ni anda boleh rasa macam mid cover. Okey, dia plastik je sebenarnya.
kekemasan dia dekat sini mungkin anda nampak macam ada dui warna kan. Tapi kalau anda rasa dia sebenarnya sama je, dia agak licin sikit. Saya sarankan pakai casing Luxina sebab dia nampak dia punya design ni. Walaupun design dia simple je, warna biru kemudian gelap-gelap sikit. Anda nampak lah macam kadang-kadang cerah sikit kan. Design simple, kamera dia, bahagian kamera bagi saya lawa. Ada improvement yang baik pada Realme. Rasanya benda lain tak ada apa. Bahagian atas tak ada apa. Bahagian kiri SIM slot, kita ada volume button. Bahagian bawah kita ada bahagian headphone jack, mic, kita ada USB Type-C, speaker. Bahagian kanan kita ada fingerprint, bukan kat bahagian belakang dah ya, fingerprint. So nampak sangat simple. Dan kalau nak beli ni, dia dah dilengkapi dengan Realme UI lah, so tak perlu risau. Saya nak cuba tangkap gambar sikit boleh. Jadi saya cuba tangkap gambar. Ui lawa ni, ini tak gambar untuk pokok. Nampak gayanya dia punya kamera tu not bad. Saya cuba tangkap dulu apa yang ada. Jadi kita tengok sama-sama dia punya tangkapan. Bagi saya lah, apa yang saya tengok dekat sini okey lah. Jadi first kali saya tangkap gambar pokok bunga yang tak hidup-hidup ni. Nampak gayanya tangkapan dia tu agak sharp. Walaupun dekat bahagian belakang ni sedikit blur dia kurang sikit, tapi still lagi the best. Warna pun not bad. Kita ada lagi gambar. Ini ialah gambar dokumen dia. Nampak warna dia tu pop lah. Ini gambar kabel saya buka tadi, dan ini gambar mic saya. Not bad lah. Dia punya warna tu saya suka. Kalau tengok, saya tak onkan chroma boost. Kalau onkan chroma boost, lagi dia punya warna. Apapun, nantikan dalam video review saya untuk ulasan penuh tentang Realme 7. Jadi apa pendapat anda tentang Realme 7? Bagi tahu dekat bahagian komen di bawah, saya nak tahu juga. Dan macam biasa, jangan lupa like, subscribe dan juga share. Terima kasih. Jumpa lagi.